jangan dipikai kan. Wow, la ilaha illallah, lawan pedang. Lawan pedang dia. Ubi pun dia kuat bang. Udu dia angkat bang kuat bang. Kalau kita badan tu. Memang aduh, sebab itu kita pergi dia. Aduh. Goyang dia dulu. Waktu macam gini ni kita bersama Cycling Malaysia ni Zulkarim masa Zulkarim ni udang wak tu ha ni udang dia kau keluarkan tu dia besar tu monster ni ini yang kita panggil udang galak gading ni lewat nama ni ini kalau kat Temeloh tanya ni budak ni Zulkarim kat Temeloh cukup banyak ni udang galak gading nama dia beza dengan spek biru ujung ni pegang ni pegang lepas tu besar panjang ni udang galak gading tapi kita dia bawa balik kita lepaskan balik ini kodeng tu lah yang kau turun ke atas tadi kenapa dia main atas banyak kau kecil ni spek kuning aku ni lah paling besar ni spek kuning ni bakar yang banyak kita lepaskan dua memang saya minta gading dengan spek kuning besar aduh baru dua ekor macam ni dah lah handsome pegang udang besar Betul. Udang gesek kejap lagi kokot ada dalam luka aku kan kita bergasak lah malam ni. Padu. Baru mantap ni. Kat atas tu besar-besar ni kita ambil lesen yang dekat dulu. Zul. Kat sini je Zul. Itu ubi. Ubi kelapa? Oh, ingat ubi. Cang, ambil kamu kamera ni. Kokok ada ketutup betul ke kan? Mau sempurnakan mau ulat. Tak mau. Itu baby udang. Tom Yam. Peminat tersendiri ni ada. Nampak. Hai. Ini kalau kau mancing satu pot dah dapat. Minggu depan. nampak. 22 hari bulan boleh. 2 4 6 8 9. 10. 11. Abilah. Bunyi lagi. Walaupun baby udang itu 11 itu gogo kecil 12 pakai apa kelapa 13 ekor baby adik tengok sini handsome yang semak sana jangan tengok tak handsome atuk panggil panggil adik udang dah termasuk dalam perangkap pula. Tak apa bang, berjuta udang jangan risau. Satu pun tak nak. Dengan air kecil okey yang air kecil. Ini alur sampah bang. Sini alur sampah. Itu makan ni. Nampak. Lagi lah, tambah lagi. Alamak. Ah.
Dalam 5 hari lah. Ah, time ni nak ada ni bang. Kalau tak ada, time tak ada kosong. Tengah keno pun susah. Ha. Ini fenomena udang kena scam ni turun. Okay. Habis alhamdulillah. Salam maghrib-maghrib eh. Alhamdulillah. Oh, nampak. Oh, padu mantap eh. Yang berkarah ni pun dah kena. Alhamdulillah. Walaupun kecil-kecil, udang merata seluruh sungai pelbagai saiz mai. Yang kena spot dapat besar-besar lah. Oh, nampak. Oh, ha. Padu mantap. Menambah, terus menambah. Ini parit ni pasang tajuh mata kail tak bangkit ni. Nak kena beduk parit ni tahu ha. Ah, tu dia. Janji ada biru. Janji ada biru-biru bang. Oh, nampak. Oh. Fuh, fuh, fuh. Oh, wow, itulah nama gelombang Al-Muasim bang eh. Gasak le. Kita orang tak ada hal. Tapi janganlah kita orang lalu macam-macam bunyi. Ah, padu mantap. Menambah lagi bang. Setakat ini. Setakat itu. Nampak bawah belakang. Bau marah ni. Oi, ni luntuk. Musuh bau nombor satu ni. Tu penting tu. Tu penting, tu penting. Itu penting. Alhamdulillah. Itu dinamakan gilos. Itu dinamakan gilos bang. Oh. Wai. Segerombolan bang. Tak tahu. Family speed kuning ni eh. Dia sahaja bang. Ya Karim. Dia saja bang. Padu mantap. Bengkak-bengkak. Ini dinamakan bengkak-bengkak bang semua. Ini je sekilo dah bang. Spek kuning ni berat. Ini saja sekilo. Oh, 9 neko bang. Lawanya urin dia. Alhamdulillah. Ha, dek. Lagi bang abang karat jambatan kena tewaskan. Oh, spek kuning lagi satu. Oi, bengkak. Ini cantik din. Sehat wal afiat. Keras pula tu. Apa tu nama? Sehat wal afiat. Alhamdulillah. Subhanallah. Ranking kau. Bila kita tengok kat jeti ni sekarang. Sesi mengendap. Jangan dipertikaikan lah. Wow, la ilaha illallah, lawan pedang. Lawan pedang bang dia. Oi, lawan pedang. Berani 90. Ini malam dekat jeti ada yang nak pilih, boleh pilih. Sambilan pulau. Dia kaju din. Marah dia. Jago. Marah dia. Tu dia. Ubi pun dia kuat bang, nampak. Dua dia angkat bang kuat tu, nampak. Bina badan ni. Memang sado, sebab itu kita panggil dia sado. Dah, tinggalkan. Panak tu. Alhamdulillah. Nengok muka pun lawa lah dia ni. Badu mantap. Ya Karim, dah penuh. Tak sia-sia bawa bekas ketutup bang, ketutup bang. Ada bonus. Ada bonus. Bonus ketutup bang. Badu mantap dah dua kali bang. Badu mantap tu bang. Monster masuk tu. Ya Karim. Udin daripada tadi dah sebut tutup. Itu sebab itu kita katakan. Kata-kata tu doa bang. Sekilo setengah cuy. Main produk cakap dia cuy. Sekejap, goyang dia dulu.
Bang, kenapa kita menggila macam ni bang? Seekor ni dah sekatur lebih. Kau tengok dia makan. Dia nak makan udang galah. Dia nak makan, dia duit kan. Aduh, mantap bang. Alhamdulillah. Udang pun ada. Allahu akbar. Rezeki lah je. Bang, belok lah habis lama ni. Oh, dalam kau tak nak. Berani tanya. Sapan kau. Aduh, mantap. Terus bersemangat bang eh. Terus bersemangat bang. Ada lagi dalam tu. Selepas dapat ketutu kat sebelah tadi. Masih menambah. Tu dia. Padu mantap. Tu dah terbunuh di tempat kejadian. Alhamdulillah bang. Udang dah mula melacak dah. Tambah lagi bang eh. Tambah lagi. Ni kau udang kecil baliklah kau. Sebelum hujan tiba bang eh. Hujan dah nak tiba lah. Alhamdulillah. Cuaca dah makin tak menentu. Air pun dah berubah. Padu mantap. Alhamdulillah. Air pun dah tak menentu. Dah putih sikit kawasan sini. Tapi masih lagi berudang. Tambah lagi bang. Alhamdulillah. Tu dia. Malam-malam ni kalau tengok luka hati-hati bang eh. Perhati keliling bang. Perhati keliling. Abang bonus pun ada lagi dalam tu. Meriah. Meriah bang. Tak apa, nasib baik dia. Nanti dia masuk balik bang, jangan risau bang. Yang kalau lepas-lepas tu tutup. Yang lepas-lepas tu jangan kita tangisi. Dia akan masuk semula bang. Baru mantap. Meriah, masih meriah bang. Anak kelabu pun kemain kau. Baik, tajuk ikan tak nak makan. Aduh, mantap. Nampak bang. Pipil lah. Ni namanya pipil bang. Betul-betul pipil dalam tu mata je lagi. Mata udang. Nampak? Allahu Akbar. Besar lalu kau. Baik kau. Belum mutajuk. Kalau tidak, kemata kail. Mantap. Kemeriahan di Aidilfitri lagi bang, kat dalam lukah tu. Kemeriahan di Aidilfitri. Subhanallah. Cekut-cekut je din. Dah berlambat-lambat bang. Ya Karim. Kita kalau memancing lah macam saya dengan Udin lah. Kalau satu tempat dah dapat macam ni, dah rasa dah boleh balik lah. Betul. Banyak. Padu mantap. Padu mantap. Itu dia. Alhamdulillah. Semakin penuh bang. Minta maaf saya. Itu dia bang. Tak masuk sebelah kosong. Sekali dia masuk. Berkicap bang. Berkicap kat dalam. Alhamdulillah. Sekali dia cover sebelah kosong. Dia cover kat sini pula. Alhamdulillah. Kuning ni bahaya bang, berat. Nampak. Ya kau. Dalam tu dah standby nak nyepit. Nampak. Punya jahat ni kau. Ni aku tak takut. Tu selama lah. Tapi Joy, kalau ada katik Joy. Ya Karim. Tengok Joy. Padat ya Karim. Bosor bang. Sayang tu katik. Sepi tak ada Ya Allah. Nampak. Asal barik biru dia dah sampai ke tengah kepala. Nampak tu. Nampak. Alhamdulillah.
Ya. Aduh mantap. Jarang masuk, sekali nak masuk. Wow, bang dalam tu karuan mati. Punya gemuknya dia. Ha. Habis badannya kena hunggi semua. Udang pun belacak. Sadu. Oh, sadu bengkak kuning. Anak udang tu. Ya, Karim. Ha, kau senduk je. Ini boleh pakai lagi buat manggil-manggil. Banyak. Itu haruan tu kalau Lukas ni tak bebak minggu depan, bang. Ya Allah. Dia pun perangai macam ketutulah, bang. Haruan tu. Majukan udang. Selit je. Terselit bawah tu. Aduh mantap. Kuning lagi, bang. Yang dalam ni jangan tikai kan lah. Kuning ni. Lawa-lawa. Bengkak-bengkak bang. Satu. Oi. Patah satu. Dua. Tiga. Alhamdulillah. Aduh mantap. Ini nak bagi. Ha, buat dukun lara Luka pun si udang tak ada. Tambah apa dia, bang? Geng sepet kuning lagi. Satu, dua, ekor cepat kuning. Tiga, padu mantap. Ada lagi, kaki baki. Empat ekor, lima ekor. Alhamdulillah, bintang-bintang dah hilang kat dalam. Hilang dah bintang bang kat atas tu. Padu mantap. Meriah bang, meriah. Meriah. Sejuk-sejuknya dah terbayang nasi lemak, bang. Kejap lagi naik atas makan nasi lemak. Dengan kopi panas, padu mantap, eh. Janji udang terus ada, terus mendatang. Cantik-cantik. Padu mantap. Habis sumpah. La ilaha illallah. Hicau. Kau. Alhamdulillah. Tadi dia mewah umpan. Amin. Berkocak bunyi, bang. Berkocak kau, ha. Mancing. Hari nak hujan, ada orang nak turun mancing ke tu? Nyaya perbang, basah. Satu. Dua. Mantap. Ya Allah. Cepat-cepat kuning dulu, eh. Tak kira dah, bang, dia punya banyak, bang. Aduh. Kan sempat dia. Sempat. Lima padu. Enam. Ada lagi tu. Tujuh, lapan. Sembilan. Sepuluh. Yang ini comel. Kau. Alhamdulillah. Kering, bang, dalam tu. Alhamdulillah. Tak apa. Janji kau masuk. Meriah lagi, bang. Meriah lagi. Tu dia. Jang serus. Cakut. La ilaha illallah. Tak habis-habis, ha. Nyungut celah sawit kau. Alhamdulillah. Padu mantap, eh. Masih nambah lagi. Bau dengan kelabu tadi tak balik, eh. Tak balik, petang wei tipun malam. Wei, tinggal punya. Apa nak makan kau? Aku memang nak ambil. Aku dah sampai rumah. Malah nak patah balik. Cakap dengan Yanti, alah, tak apalah. Aku kelabotek, Zak. Bau. Cantik juga saya. Akulah rezeki dia. Yang penting ini padu mantap. Kelabu boleh tahan. Kau. Bau. Di sini. Udang lagi.
Habis eh? Oh, lawa dia betul-betul pacak. Ha? Oh, ni. Alhamdulillah. Ui, bertindih-tindih dia, bang. Ha, alhamdulillah. Pada mantap, eh? Alhamdulillah. Bau, eh? Bau ni, dia punya lenting. Na'udzubillah. Amat lagi, bang. Ha. Udang ada, ketutu ada. Tapi ketutu tak dapat kalahkan yang tadi. Tapi udang ada. Ah, udang cantik. Ekor dah biru-biru din. Lema, lema. Penuh dah bang dah. Ilah nama. Oh, meriah kalau siapa yang berkenan kat jeti ni sekarang. Jangan marah. Masuk tu. Alhamdulillah ada peminat. Si siapa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dua luka dapat dikesan. Ada kesan diambil orang, diambil orang. Kelaba. Bebas kau. Jangan lepas. Adoi. Oh. Cantik sai bengkak-bengkak sampai kuning. Oh. Mana boleh lepas. Ha. Siap dia nampak sempit ni. Oh. Kerek dia. Oh. Oh, aduh. Oh, terikut-ikut kau ha. Oh. Lagi. Yang terakhir. Aduh mantap. Alhamdulillah. Kering-kering umpan ha semua. Lagi bang. Saiz lawa, saiz lawa. Wow, bengkak. Satu. Hai! Ha, umur dia pendek. Alhamdulillah. Okey. Baru mantap. Tambahan lagi bang eh. Tak banyak tapi ada color. Baru mantap. Tambahan. Ha, dah nak siap bang eh. Udang pun dah alhamdulillah dah ni. Umpan pun dah cupul-cupul lah. Ah, lawa. Ganting. Kuning. Waduh mantap. Alhamdulillah. Tambah lagi bang. Target-target tadi sekilo rupanya lebih. Ha. Ini pun sama tu. Baru nak tunggu tu. Oh, penyengat ni sibuk. Tu datang berapa? Yo, sempit kecil je. Alhamdulillah, padu mantap eh. Okey, kita menghampiri ke titisan darah yang terakhir ya. Lagi 2 biji. Selepas yang ini eh. Ada tambahan lagi. Wow, 1. 2. Sudah jadi. 3. Padu mantap. Penutup bang, penutup yang bergaya pada malam ini. Alhamdulillah. 4 ekor je. 3 ekor padu lah. Penutup yang bergaya. 3 ekor padu. Jangan kala dah tembak. Ambil. Penutup yang penuh gaya malam ni. Speed dah tak ada. Badan kau padat. Ini pak dah standby pak. Garang dia, garang. Katakan alhamdulillah habis eh. Lagi penutup. Alhamdulillah bang. Standard dah polis speed ni. Berat dah ha. Kita tengok kat jeti eh. Baru mantap. Kita nak lambatkan udang. Tengok banyak mana. Sup, air kopi, sup. Tutu pun ada, sup. Hok kena kena punya. Dia tak nak, sapan ni kan. Kena 2 goni lah, sup. Jaga, sup.
Oh, kena dua goni tu. Bergasak ni tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ambil kau sup, sup. Eh, nanti dulu, nanti dulu. Nanti dulu kita panggil orang-orang yang berkenaan dulu. Oh, aduh. Ha ha. Huh. Mari, mari, mari. Ya Allah Akbar. Baung tak ada, Kak. Baung ai pegang-pegang ni di sombong. Ha ah. Tapah ke baung ke? Sombong dia ha, udang dia ha, Kak. Ha, udang dengan ketutu. Ha. Ni. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.